Well, hello guys. Welcome to Durian Merah. Video kali ini kami nak kongsikan kepada anda 3 YouTuber drama terkaya di Malaysia. Nombor 3, Mr. Kokom. Kokom merupakan antara YouTuber lakonan paling kaya di Malaysia. Beliau mempunyai lebih 620,000 subscribers dan mempunyai jumlah views lebih 94 juta di YouTube-nya. Dirinya sendiri mengakui pernah mendapat sehingga RM50,000 dalam masa sebulan. Beliau mempunyai lebih 500,000 follower di Facebook, membuktikan bahawa syarikat Kokombi Studio yang diterajui olehnya menghasilkan video-video yang sangat viral di media sosial. Menurut Social Blade, pendapatannya di YouTube adalah RM40,000 hingga RM680,000 setahun. Nombor 2, Syahmi Sazli. Syahmi Sazli yang kini berusia 24 tahun pada tahun 2019 adalah merupakan antara YouTuber paling terkenal di Malaysia. Beliau mempunyai hampir 2 juta subscriber di channel YouTube utamanya dan hampir 200,000 subscriber di channel keduanya. Selain itu, beliau juga mempunyai pengikut seramai 2.7 juta di Instagram dan Facebooknya. Menurut Social Blade, pendapatannya di YouTube adalah RM200,000 hingga RM2.8 juta setahun. Nombor 1, Alif Irfan. Muhammad Alif Irfan Aziki atau lebih dikenali sebagai Alif Irfan, lahir pada 25 September 1997. Beliau adalah bintang YouTube yang kerap menghasilkan video pendek dan parodi yang sangat menarik. Mula membuat video di YouTube bermula 6 Ogos 2016. Kini beliau mempunyai lebih 2 juta subscribers di YouTube dan lebih 444 juta views di YouTube-nya. Menurut Social Blade, pendapatannya di YouTube adalah RM440,000 hingga RM6 juta setahun. Okey guys, itu sahaja video untuk kali ini. Terima kasih kerana menonton. Kalau ada cadangan untuk video akan datang, sila komen di bawah. Dan kalau you guys suka video ni, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video pada masa akan datang.